Ah, betul tu. Yes. Oh, dengar bunyi dia tu. Dia pandai guling ni sao. Sakit ke? Sakit ke? Tak. Nampak. Boom. Dekat sini. Boom. Satu saat. Boom. Tak sakit ke? Nak aku letak aku apa sakit. Okay. Bunyi sikit. Ni kena kena ada drama sikit. Drama. Okay, baru. Boom. Baru. Boom. Boom. Sakit tadi. Tak larat tadi. Sakit sikit je. Sakit sangat. Bagi sakit sangat. Okay. Angkat. Yes. Sama ada nak cantik. Oh. Belum masuk buasan. Satu. Dua. Balik. Okay, balik. Balik. Yang ni nak terbang. Saya cuba. Yang ni abang nak terbang atas.